animals. Pig. Pig. Rabbit. Rabbit. Frog. Frog. Cat. Cat. Cow. Cow. Fish. Fish. Mouse. Mouse. Dog. Dog. Great! Clothes. Gloves. Gloves. Socks. Socks. Coat. Coat. Pants. Pants. T-shirt. T-shirt. Shoes. Shoes. Cap. Cap. Skirt. Skirt. Great! At home. Key. Key. Window. Window. Table. Table. Door. Door. Sofa. Sofa. Chair. Chair. Television. Television. Clock. Clock. You did it! Toys. Plane. Plane. Ball. Ball. Doll. Doll. Boat. Boat. Train. Train. Car. Car. Teddy bear. Teddy bear. Horse. Horse. You did it! Toys. Boat. Boat. Train. Train. Teddy bear. Teddy bear. Doll. Doll. Bull. Bull. Plane. Plane. Horse. Horse. Car. Car. You did it! Animals.
mouse. Mouse. Rabbit. Rabbit. Cow. Cow. Cat. Cat. Dog. Dog. Pig. Pig. Frog. Frog. Fish. Fish. Great!